Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Okey, assalamualaikum lagi sekali. Nama saya Syahrul bin Muhammad. Nama panggilan saya adalah Abang Cik. Ini sahabat saya. Azwar Muhammad Adam, panggilan Wan Yaya. Okey, saya daripada daripada pertubuhan pula team lah. Okey, terima kasih. Dan kawan saya daripada Assalam Fadu Kifayah daripada tim Selayang. Daripada Selayang. Saya Lembah Kelang, Kampung Medan, Lembah Pantai. Okey. Misi kami, tugasan kami adalah sama. Macam saya baru. Saya baru dan masih belajar lagi. Ini adalah senior-senior dan ramai lagi senior-senior. Kami masih belajar lagi dalam pengurusan jenazah, wen jenazah, penghantaran pulang jenazah warga asing. Itu yang kita buat di Malaysia. So, Cik Wan boleh ceritakan sedikit penerangan dan tentang tugasan yang Cik Wan lakukan di sini selama ini. Okey, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, jenis pengurusan jenazah yang kita buat daripada normal, kritikal, report dan hilang anggota badan maupun jenazah warga asing yang mahu dihantar pulang, insya-Allah kita uruskan semuanya. Jadi sekira ada pengurusan berkesempatan ni, boleh hubungi kami juga dan boleh tengok page Setia Fardu Setia Kasih Fardu Kifayah dengan page saya Facebook Assalam Fardu Kifayah. Assalam di teks ini apa aktiviti juga kita maklumkan di page lah. Dan semua yang kami buat, kita ada ramai penyumbang-penyumbang sebenarnya. Tak mungkin kami boleh bergerak sehingga kini tanpa penyumbang-penyumbang kalian semua. InsyaAllah sedikit konsen. Okey. Yang nak disampaikan di sini, apa yang diberitahu oleh Cik Wan tadi, Saudara Wan, bila kita ada penyumbang, kerja tugasan yang kami lakukan kebanyakannya percuma. Kami tidak mengenakan bayaran bagi golongan atau keluarga yang kurang berkemampuan, betul tak Wan? Golongan sasaran. Okey. Pada golongan keluarga yang berkemampuan boleh juga menggunakan perkhidmatan kami, tapi pembayarannya tu kita pun tak tetap kan eh? Sekadar sumbangan. Tiada ditetapkan. Tiada kami tetapkan harga. Seberapa saja insyaAllah. Okey, seberapa saja. Di sini saya ingin maklumkan, bukan kata kami sahaja, ramai lagi kawan-kawan yang lain yang buat kerja-kerja amal dan juga fardu kifayah ni. Okey, kami nak bagi tahulah, kami nak memberitahu, kami daripada saya daripada Kampung Medan, Lembah Pantai, dan Saudara Wan daripada Selayang, Gombak, Batu Kif. Okey, base on Batu Kif. So, alhamdulillah, insya-Allah kita akan sempurnakan. Simpan nombor telefon kami, nanti akan kami berikan nombor telefon kami dan juga link. Saya Setia Kasih Syahrul bin Muhammad Abang Cik dan juga Saudara Wan daripada Selayang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Simpan nombor kami. InsyaAllah.